pusing. Kawan survivor, jadi duduk dekat rumah. Tapi jangan keluar ke main. Jangan duduk je kat rumah, main handphone ke, buat kerja sekolah, on benda lain-lain ke. Dan kawan-kawan jangan keluar, dapat nanti kawan-kawan sakit demam nanti. Sebabnya rakyat Malaysia ni degil sangat nak keluar. Banyak polis dah tangkap semua orang. Dah asyik keluar je, degil sangat rakyat Malaysia ni. Jadi kawan-kawan dengar baik-baik, jangan pergi keluar pergi mana-mana. Biar ibu bapa je nak beli benda. Beli benda, makan-makan benda penting. Tak apa, biar orang dewasa je pergi. Kanak-kanak tak boleh, dapat nanti polis tangkap. Bible ni macam zombie, dia merebak. Boleh kena kat semua orang. Jadi kawan-kawan, jangan keluar. Dan nanti kawan-kawan dapat menyakit nanti. Satu musim Bible ni makcik dengan makcik ni tak takut ke? Just stay at home, understand? Rakyat Malaysia ni yang dua-dua tu semua degil nak keluar juga. Buat malu je. Budak-budak okey je. Ya, pakcik-pakcik ni duduk je kat rumah. Jangan pergi raya-raya. Duduk kat rumah, baca doa untuk Anwar. Banyakkan berdoa untuk Anwar supaya virus COVID-19 ni hilang. Jadi kawan-kawan jangan keluar pergi kat mana tau. Duduk rumah main je. Handphone ke, main game ke, main ibu bapa awak ke tau kawan-kawan. Ingat tau sama kawan-kawan dah. Stay at home. Understand? Dah. Terima kasih. Bye.